Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kita akan masuk chapter 4 yang bertajuk kapasitor. Jadi kapasitor ni adalah satu alat yang baru lah yang diperkenalkan kepada anda. Mungkin anda tak pernah tengok. Jadi kat sini dalam nota tu ada tunjuk contoh-contoh. Contoh utama yang ni lah. Okay, kapasitor ni dia ada binaan dia ada dua kaki. Kemudian dia digunakan banyaklah dalam litar-litar elektronik. Okey, ni overview chapter ni ya. Jadi dalam tajuk ni kita ada beberapa bahagian. Yang pertama kita kenal dulu kapasitan. Kemudian kita susun secara series dan juga paralel. Kemudian kita tengok sifat charging dan juga discharging bagi kapasitor. Tambah sikit melalui through resistor. Okey. Jadi kita akan gabungkan kapasitor dengan resistor di ujung tajuk chapter 4 ni. Okey, jadi yang pertama learning outcome kita, kita nak tengok, kita nak kenal maksud apa itu kapasitan. Kemudian kita nak susun kapasitan tu secara siri dan juga paralel. Macam kita buat dalam resistor. Okey, kapasitor dengan resistor ni kita boleh susun secara series dan juga paralel. Cuma sifat dia cara awalnya kita bagi tahulah sifat dia terbalik antara satu sama lain. Kalau series dia 1/, kalau parallel dia tambah macam biasa. Jadi anda boleh bandingkan dengan yang kita belajar dalam resistor. Okey, jadi apa itu kapasitor? Kapasitor adalah alat yang digunakan untuk menyimpan electric charge ataupun dia menyimpan tenaga potensial lah. Dia macam kamu punya power bank. Jadi kapasitor ni dia macam power bank. Dia boleh simpan tenaga dalam bentuk charge. Okay, charge Q. Jadi lagi banyak charge yang dia simpan, lagi banyak tenaga potensial yang dia simpan. Okay. Jadi secara umumnya kapasitor ni dia terbina daripada dua conducting plates. Ada dua keping plate yang berasingan ataupun yang diasingkan oleh satu gap jarak ataupun satu lapisan penebat insulator yang dipanggil dielectric. Jadi biasanya kita gunakan material kepingan plate besi ataupun plate logam yang nipis. Kemudian dia akan membentuk bentuk macam silinder tu lah bila dia gulung. Okay, ada beberapa jenis cylindrical, spherical dan juga parallel plate capacitor. Jadi ni jenis-jenis je lah. Okay, jadi bila tiga-tiga ni simbol dia kita boleh simbolkan. Tak kisahlah dia cylindrical ke, spherical ke, parallel plate. Kita boleh gunakan simbol yang inilah yang biasa. Dalam litar bila kita nak lukis, kita gunakan simbol. Marilah yang ni jarang. Biasa jarang lah. Okay, apakah kegunaan kapasitor? Yang pertama kita kena kenal dulu macam mana kita gunakan kapasitor. Macam awal tadi kita kata kapasitor ni dia menyimpan tenaga dalam bentuk charge. Okay. Jadi bila dia simpan tenaga tu macam mana nak guna? Jadi tenaga tu dia simpan sekejap je lah. Kapasitor ni dia bukan macam power bank, dia boleh simpan lama-lama. Okay, biasanya dia simpan sekejap kemudian dia kena release. Okay, contohnya dalam flash. Flash ni flash kamera zaman dulu kalau kamera besar-besar DSLR kan, kamera besar-besar tu dia perlukan photo flash unit untuk support dia punya flash. Jadi flash ni dia ada tenaga, dia pakai bateri, kemudian bateri tu kalau bateri saja tak cukup kuat untuk menyebabkan lampu tu menyala dengan terang. Jadi dia perlukan kapasitor untuk simpan lebih banyak. Kalau kita bayangkan dia macam macam toilet bowl. Kita ada tangki toilet. Jadi untuk flush toilet kan, air dia supply kat tangki ni banyak-banyak, kemudian dia release. Jadi kapasitor pun sama, charge dia simpan dalam kapasitor banyak-banyak, kemudian dia release serentak. Jadi bila dia release air ataupun charge dalam kapasitor tu, dia keluar dengan banyak lah airnya. Jadi kita perlukan dia punya nilai kadar yang tinggi lah supaya dia bersifat yang kita nak. Jadi flash dia punya sifat dia macam tu. Dia perlukan tenaga yang tinggi dalam masa yang singkat. Jadi itulah kegunaan kapasitor. Sama jugalah giant laser, dia simpan dulu, kemudian dia keluarkan tenaga yang tinggi.
Selain pada itu, dia juga boleh digunakan sebagai switch automatic. Jadi kapasitor ni kalau dia simpan, kemudian kita simpan tenaga, kemudian kita tutup ataupun kita sambungkan, dia akan bersifat macam bateri lah. Jadi kapasitor tu dia jadi macam power bank yang kecil. Jadi dia boleh juga digunakan sebagai on off switch. Okay, selain pada itu, dia boleh digunakan untuk smoothen DC voltage. Okay, dia nak jadikan alternate current tu menjadi seolah-olah macam direct current lah. Jadi ini kegunaan yang lebih advance, cuma dan selain pada itu kita juga boleh gunakan sebagai computer keyboard. Jadi yang tempat picit tu kan, tempat button yang terpicit tu, dia punya bawah tu adalah kapasitor. Jadi kapasitor dekat button tu. Tu dia nak. Jadi kegunaan kapasitor dah semakin luas lah. Okay, dekat sini ada bateri disambung dengan satu motor, electrical motor. Okay. Kemudian bila disambung, elektrik charge bergerak ke arah motor ni. Sepatutnya motor ni digunakan untuk mengangkat beban ni. Jadi bateri saja kalau nak gunakan untuk mengangkat beban, jadi motor ni terpaksa bekerja keras mula-mula sebab dia nak start tu dia berat kan. Jadi dia perlukan initial torque yang besar. Jadi di sinilah kegunaan kapasitor. Okay, kita pasang kapasitor di tengah-tengahnya. Ini dia punya arrangement, ada dua plate yang diasingkan di antara plate tu adalah udara ataupun penebat lah. Okay, jadi sekarang arrangement dia, kita nak charge dulu kapasitor ni bagi penuh. Jadi kapasitor ni yang akan menggerakkan motor ni. Okay, jadi bateri dia akan membekalkan charge kepada kapasitor yang kita ada. Sekarang ni bateri dia macam charge power bank lah. Power bank tu penuh baru kita gunakan. Jadi charge dia akan berkumpul di satu plate. Contoh di sini charge negatif lah. Jadi satu tempat ni dia penuh. Jadi dia akan tolak negatif plate sebelah sana tu ke plate sana. Jadi dia akan menghasilkan plate yang sangat penuh dengan negatif charge. Sebelah sini sangat penuh dengan positif charge. Sampailah dia berhenti. Sekarang dia dah penuh lah. Charge dah penuh. Bila dah penuh, kita boleh gunakan bateri ni. Kita tukarkan. Kita boleh gunakan kapasitor ni. Kita pasang ke sini. Jadi bila kita pasang, dia terus keluar mendadak. Jadi terus dia berpusing, menyebabkan motor berpusing. Jadi charge yang tersimpan tu dia akan keluar secara mendadak. Jadi kalau nak kawal, kena kawal lah. Tapi di sini bila charge tersebut keluar dengan mendadak, dia akan menyebabkan motor tu lebih mudah lah untuk berpusing dan menghasilkan torque yang lebih besar. Okay. Jadi ini diulang balik lah. Dia charge. Kemudian bateri tu tidak lagi kita gunakan lah. Bila dah penuh, kita gunakan kapasitor ni. Semua charge tu dia keluar. Macam saya cakap analogi analogi toilet kan. Kalau toilet macam tu jugalah. Kita simpan air dalam tangki toilet. Kemudian kita gunakan air tangki tu untuk flush kita punya toilet. Kalau air direct saja daripada pipe, dia tidak cukup kuat kan. Jadi macam itulah sifat kapasitor dalam membantu kita untuk start enjin motor, kipas ke kan. Jadi itu dia punya kegunaan lah. Okay, untuk yang slide yang ke-6, apa itu kapasitor? Jadi macam resistor jugalah. Kalau kita nak pergi kedai, kita nak beli kapasitor. Jadi kapasitor tu ada banyak saiz. Jadi dia punya nilai dia kita panggil kapasitan. Okay, kapasitan kita boleh define sebagai ratio of the charge. Ni ratio of the charge dan juga potential difference voltage. Okay, kalau kita ada kapasitor tu, kalaulah kita pasang kapasitor tu dengan satu bateri. Okay, jadi bateri ni ada potential difference. Jadi dia akan membekalkan charge. Jadi positif. Jadi bilangan charge tersebut bahagi dengan voltage yang dibekalkan, itu adalah nilai kapasitor. Jadi biasanya ni dia macam ratio je lah.
Jadi biasa kita pergi kedai nak beli kapasitor, kita nak berapa nilai? 1000, 100. Okey. Itu semua ada tulis pada kapasitor yang kita nak beli. Jadi dia adalah unit skala, kuantiti dan unit dia adalah farad. Jadi kalau kita nak beli 1000 farad, ni adalah nilai kapasitor yang kita pakai. Okey. Jadi 1 farad boleh juga kita define apa itu 1 farad. 1 farad tu kita ambil 1 coulomb charge. Kalau dekat charge ni 1 coulomb, voltage dia 1 volt. Jadi itulah nilai 1 farad. Okey, 1 farad yang kita gunakan. Okey, seterusnya, jadi susunan tadi kapasitan tu dia kita susun supaya mudah untuk kita hafal. Q sama dengan CV. Okey. Jadi Q sama dengan CV ni dia macam kita buat Ohm's law. Okey, Ohm's law. Kalau dalam resistor kita pakai Ohm's law. Q sama dengan CV ni dia seolah-olah macam Ohm's law tu lah. Jadi Q directly proportional to V. Jadi dia punya proportionality tu antara Q dengan V. Okey. Okey, jadi kapasitan biasanya dia letak dalam nilai mikro lah, mikrofarad. Jadi ataupun picofarad. Jadi biasa kita gunakan lah. Jadi biasanya unit dia kita akan pakai mikrofarad. Ini yang selalu digunakan. Okey. Okey, di sini ada 3 kapasitor yang disusun secara series bersebelahan. Contoh di sini kita ada C1, C2, C3. Okey, 3 kapasitor ini disusun dan disambung dengan satu bateri. Okey, di sini bateri ni akan membekalkan voltage. Jadi voltage daripada bateri ni namanya voltage total keseluruhan lah. Jadi voltage ni disambung kepada ketiga-tiganya. Jadi voltage ni dia akan berkongsi dengan voltage across capacitor number 1, voltage across capacitor number 2 dan juga voltage across capacitor number 3. V1, V2 dan V3 ni dia equivalent apabila kita tambahkan ketiga-tiganya. Jadi voltage total sama juga dengan V1 tambah V2 tambah V3. Jadi dia adalah jumlah, voltage total ni adalah jumlah ketiga-tiga voltage ni. Jadi voltage sifat dia kalau dia bersambung pada tempat yang sama, dia akan memberi potential difference yang samalah. Jadi di sini dia tak sama. V1 tak sama dengan V total, V1 tak sama dengan V2. Okey, sebab point yang disentuh ni pada tempat-tempat yang berbeza. Okey, jadi dia tak sama. Okey, jadi daripada sini baru kita nampaklah voltage ni hubungan dia adalah hubungan secara addition, pertambahan. Okey, seterusnya kita juga boleh tengok dia punya charge. Charge sifat dia macam current ya. Jadi kalau kita ada positif dan negatif charge, kamu boleh bayangkan charge ni dia keluar daripada bateri. Okey, bateri tu membekalkan charge dan charge masuk ke dalam kapasitor. Okey, kalau 2 biji bateri, 2 biji charge keluar daripada bateri, bermaksud 2 biji charge perlu masuk ke dalam kapasitor number 1. Sama juga dengan kapasitor number 2. Jadi kapasitor number 1, dia kena nak membenarkan 2 charge tu masuk dalam kapasitor ni, dia perlu keluarkan charge dan menyebabkan kapasitor 2 pun menerima 2 biji charge. Jadi sama juga daripada C2, kalau dia nak keluarkan 2 biji charge, dia mesti pastikan charge 2 biji tu masuk ke dalam kapasitor number 3. Kita boleh bayangkan dia macam tempat parking lah. Parking 1, parking 2, parking 3. Kalau kamu nak masuk 2 biji kereta dalam parking yang sedang penuh, parking tersebut mesti keluarkan 2 biji kereta baru boleh masuk parking 2 biji. Jadi disebabkan dia bersebelahan, semua charge tu dia akan menghasilkan nilai charge yang sama. Okey, jadi 2 biji kereta, total charge 2 biji, dia akan samalah dengan charge yang diterima oleh kapasitor number 1 ataupun tempat parking yang pertama tu dia sama. Jadi kekosongan parking tu disebabkan parking 1 tu membekalkan kereta ke parking nombor 2. Dia macam kapasitor nombor 2 tu macam tempat parking. Jadi charge-charge tersebut dia perlu dia balance lah, barulah dia
dapat membekalkan cas tu boleh keluar daripada bateri. Jadi samalah, akhir sekali dia akan masuk ke bahagian negatif charge. Jadi ini hubungan charge ya. Macam mana kita faham charge? Charge tu seolah-olah macam kereta yang berada dalam satu jalan yang jam. Jalan tu wire. Kemudian kapasitor ni macam tempat parking dengan kereta yang penuh. Nak masuk charge, dia perlu keluarkan charge. Okey. Jadi charge sifat dia sama saja, automatik. Kalau kamu bekalkan 2 biji, Q1 pun akan terima 2 biji, Q2 pun 2, Q3 pun akan dapat 2 biji charge. Okay, jadi ini hubungan antara charge dengan charge yang lain, charge 1, charge 2, charge 3 dengan charge total. Jadi macam mana kita nak derive dia punya formula, kita ikut dia punya voltage lah. Jadi kita dah tahu Q sama juga dengan CV, oleh itu V sama dengan Q over C. Jadi kita gantikan Q over C ni ke dalam V total. Masuk ke sini. Jadi V total bersamaan dengan Q total bagi C total sama juga dengan V1 Q1 over C1 tambah V2 ni tergantikan dengan Q2 over C2. V3 ni tambah kita ganti dengan Q3 C3. Okey, ni dia punya penggantian daripada formula Q sama dengan CV. Kita balikkan, kita ganti. Okey, bila dia jadi macam ni, kita tahu Q dia sama. Oleh kerana Q dia sama, kita boleh cancel. Okey, boleh factorize lah. Boleh factorize dan kita samakan. Bila sama kiri dengan kanan, dia hilang lah. Jadi 1 per C total sama dengan 1 per C1 tambah 1 per C2 tambah 1 per C3. Jadi inilah hubungan antara kapasitan disusun secara series. Okay. Okay, untuk parallel arrangement bagi kapasitor, contohnya di sini ada 3 kapasitor yang disusun secara parallel. Jadi selari lah. Bila dia selari, voltage total, voltage yang dibekalkan oleh bateri, dia akan dibekalkan pada titik yang sama lah. Ini sambungan bateri. Secara konsepnya, dia sambung pada titik yang sama bagi ketiga-tiga kapasitor. Jadi bermaksud, voltage, contohnya di sini, ini kapasitor 1, kapasitor 2, kapasitor 3. Jadi ketiga-tiga kapasitor ni akan menerima nilai voltage yang sama. Voltage 1, voltage 2 dan juga voltage 3. Jadi ketiga-tiga nilai voltage ni adalah sama. Jadi kita boleh tulis voltage total sama juga dengan voltage 1, sama juga dengan voltage 2, sama dengan voltage 3. Value dia sama. Okey, jadi itu sifat voltage. Manakala sifat bagi dia punya charge, contoh analogi yang kita bagi untuk sebelum ni, charge ni macam kereta yang sedang masuk dalam jalan yang jam. Jadi contoh di sini, jika charge yang dibekalkan contohnya 100 biji kereta keluar daripada satu tempat masuk ke dalam jalan tersebut, kereta tersebut dia akan boleh split 50 ke sana, 50 masuk dalam tempat parking yang pertama contohlah kan. Jadi 70 ke sana. Jadi charge tersebut Q1, Q2, Q3 ni dia bergantung kepada kapasitan. Kalau kereta, kapasiti parking lah. Jadi ada tempat parking besar, banyaklah charge yang boleh masuk. Kalau tempat parking tu kecil, charge tu jadi hubungan dia Q total sama juga dengan hasil tambah. Q1 tambah Q2 tambah Q3. Jadi ini dia punya relation. Okey, jadi dia punya sifat ni kita akan gunakan. Kita dah tahu formula Q sama juga dengan C V. Jadi kita gantikan Q ni ke dalam formula Q total. Oleh itu, bila kita dah gantikan, Q total sama dengan C total, V total sama juga dengan Q1 tu kita boleh gantikan dengan C1. C1 V1 tambah
C2 V2 tambah C3 V3. Okey, jadi kita just gantikan setiap satu ni dengan CV. Disebabkan voltage dia sama kiri dan kanan, kita boleh cancel lah. Semua V ni kita boleh cancel. Oleh itu C total sama juga dengan C1 tambah C2 tambah C3. Jadi ni dia punya relation antara kapasitan dan juga jumlah kapasitan dia lah. Jadi dia hasil tambah macam kita buat hasil tambah biasa. Jadi secara kesimpulannya kita punya kapasitan formula dia terbalik berbanding resistor. Jadi jangan keliru lah. Kalau resistor parallel dia 1 over. Kalau kapasitor dia punya parallel tambah macam biasa sahaja. Okay, jadi kita dah tahu untuk perbezaan antara series dan juga parallel. Formula dia dia terbalik berbanding dengan resistor. Jadi contoh untuk kita gunakan formula tersebut dalam example 3.1 ni, dia suruh cari determine the effective capacitance bagi ke 7 kapasitor yang disusun macam ni. Ni soalan panjang lah. Dan dia kata kat sini semua kapasitor tu 2 microfarad. Jadi apa yang perlu kita buat? Yang pertama kita kena label. Okey, cara nak label dia, anda tengoklah C1, C2, C3 ni. Kita tengok dia punya terminal. Yang ini namanya terminal. Terminal ni tempat yang kita boleh sambung kepada bateri lah. Okey, bateri pun boleh. Kalau kat sini ada bateri, kita cari kapasitor yang paling jauh daripada bateri. Kita labelkan. C1 tu yang jauh daripada bateri. C2, C3. Semakin hampir dengan terminal, dia semakin tinggi dia punya simbol dia. C1, C4, C5, C6, C7. Okay, cara kita label lah supaya kita senang selesaikan. Jadi, dia punya tips kat sini, to calculate the effective capacitance, it is easier to solve from the end of circuit. Maksudnya paling jauh daripada terminal. Itu dia punya tips. Jadi yang pertama kita nampak kat sini macam kita selesaikan resistor, kita kena pastikan confirm sama ada series ataupun parallel. Jadi C1, C2 dan C3 ni adalah series antara satu sama lain. Jadi dia bulatkan, kemudian kita combinekan dia. Jadi kita combine secara series. Jadi kita pakai formula series. 1 over Cx, dia punya Cx ni sama juga dengan 1 per C1 tambah 1 per C2 tambah 1 per C3. Semua nilai dia adalah 2. Jadi bila kita susun secara series, kita dapat 2 per 3 microfarad. Jadi 3 biji 2 microfarad digabung secara series, nilai dia berkurang sebanyak 3 lah. 2 bahagi 3. Okay, asalnya 2. Bila susun secara series, dia kena bahagi 3. Okay. Jadi kena susun dan bila pengiraan ni kena hati-hatilah. Sebelah sini 1 over C, yang sini C. Jadi Cx tu 2 per 3 microfarad. Jadi kita dah buat macam tu, kita kena combine. Kita combine macam ni, lukis balik semula. Kemudian baru kita selesaikan. Jadi apa yang perlu kita selesaikan? Cx dengan C4 ni dia dah jadi parallel antara satu sama lain. Jadi Cx dan C4 kita bulatkan. Ni tertinggal, dia tertinggal bulatkan. Dia adalah parallel antara satu sama lain. Cx dan C4 adalah parallel. Jadi anda cuba bulatkan Bulatkan yang ni warna merah. Dia adalah parallel antara satu sama lain. Jadi Cx campur C4 ni kita namakan sebagai Cy. Okey, tambahkan secara paralel 2 per 3 tambah dengan 2 dapat 8 per 3 microfarad. Itu adalah Cy dia. Jadi bila dia bergabung, Cx dan C4 ni dia bergabung, dia jadi Cy. Jadi Cy, C5 dan C6 dia sekarang ni adalah series antara satu sama lain. Kita boleh selesaikan series antara satu sama lain ni. Kita boleh gabungkan secara series. Jadi kita namakan dia sebagai CZ. Di 1 per CZ disebabkan dia series, dia pakai formula series. 1 per CZ sama dengan 1 per CY tambah 1 per 5 tambah 1 per 6. Jadi kita masukkan CY itu 8 per 3 microfarad ke dalam CY di sini.
Okay, jadi selesaikan. Kita dapat asalnya 11/8. Jadi untuk CZ kita kena terbalikkan 8/11. Okay, jadi CZ dan C7 ni kita boleh gabungkan secara paralel. Okay, bulatkan tu CZ dan C7. Jadi disebabkan dia punya nilai dia sambung secara paralel, so C efektif akan dapat CZ tambah C7. CZ 8/11 tambah 2 dapat 30/11 ataupun dalam nilai perpuluhan 2.73 mikrofarad.